Sikap zalim oleh Israel sangat terkenal dalam masyarakat Malaysia dan mereka bahkan suka play victim untuk menunjukkan mereka ini adalah mangsa keadaan. Dan mereka menggunakan kebijaksanaan dan penipuan mereka untuk mempengaruhi pemikiran dan pandangan penduduk dunia terhadap mereka. Bagaimana macam negara Malaysia lebih daripada 7,000 kilometer daripada Palestin untuk membantu? Dana? Ya. Tekanan di forum antarabangsa? Ya. Dan senjata ketiga yang sama kuat, kalau tidak lebih kuat, kita boleh boikot produk dan servis mereka. Kita boleh lumpuhkan juga ekonomi mereka dengan berboikot jenama mereka. Tetapi kita sebenarnya nak boikot apa? Bersama saya lagi Lydia dan dua orang tetamu jemputan iaitu Eva Roza Eliana yang merupakan bekas Vice President of UiTM Global Ambassador, Glenn dan juga Azim Naim dari Majlis Eksekutif Pelajar Kolej Dato' On Universiti Kebangsaan Malaysia merangkap Exco Akademik dan Pendidikan UKM yang merupakan anak muda yang nak examine and find out. Lebih baik daripada golongan tua-tua yang tak efektif bila nak buat boikot. Dan golongan muda seperti inilah yang kita akan guna untuk mencari jalan yang efektif untuk memboikot barangan Israel. Hai Eva, hai Azim. Hai. Okey, sekarang ni Eva sekarang buat apa? I sekarang boleh guna IU Boleh? Boleh. Saya boleh, awak boleh, IU boleh, kita boleh. Okay. So I'm right now in the middle of my internship. I'm in Sarawak. So sebab COVID kan, so I'm stuck in Sarawak for now. Dah lama dah tak pergi Semenanjung, so dah lama dah tak masuk UiTM. So I've only been busy doing my internship and my own podcast as well as my own blog site. Oh, you buat podcast apa? Sekarang I tengah buat podcast with my friend, which is basically just a santai punya podcast on, you know, your next door Sarawakian girls, macam tu lah basically. But right now I'm in the middle of another podcast for my company yang I'm doing internship for on environmental issues and awareness for the young people. So that's what I'm doing. So channel apa yang mungkin boleh para penonton di luar sana untuk join podcast you, nak dengar-dengar. Mungkin I pun boleh nak dengar podcast you, maybe you boleh promote you punya podcast kat sini. Boleh je. Nanti ada di link. Kalau siapa yang nak, contact I. Boleh dengar dekat any platform je. You ada Spotify ke, YouTube, Apple Music ke, Google Podcast ke, any type of platform pun available. Apa nama podcast you? Kat mana, macam mana I nak cari? A Centennial Story. A Centennial Story. Centennial Story. Oh, I see. Okay, so para penonton jangan lupa tengok, dengar podcast daripada Eva. So, macam mana Azim sekarang? Buat apa? Sekarang seperti biasalah. Seperti biasa, sekarang saya tengah sibuk menghabiskan saya punya final year project saya lah. Sebab due date pun dah dekat dan sekarang ni saya pun sedang selesaikan assignment saya. Sibuknya. Oh, you dekat UKM ke dekat rumah? Yes, sekarang saya dekat UKM. College tercinta. Oh. memang kena duduk situ je lah. Memang tak boleh balik ke macam mana? Boleh balik tapi sana kat rumah kurang lah berbanding dekat sini. Oh, ini adalah choice you lah untuk tinggal dekat college instead of tinggal dekat rumah. Betul. I see. Okay lah. Tanpa kita membuang masa, kita pergi ke soalan yang pertama untuk Cik Eva dan juga Cik Aziz. Okay, first question adalah kita sebenarnya nak boikot siapa? Kita bercakap tentang Israel tadi. Kita sebenarnya nak boikot siapa? Boikot produk Israel ke? Seperti mana yang kita tahu, Malaysia ni memang tak benarkan produk Israel masuk ke Malaysia. So yang ada adalah services seperti video games, application yang ada di online. So maybe like kerajaan Malaysia mungkin tak mampu nak menyekat benda tu sebab benda ni adalah penggunaan internet kan. So bagaimana nak kena pasti ianya merupakan daripada Israel? As you all can see, the boycott movement is very strong right now sebab online kan, everyone macam nak boycott itulah, boycott inilah, and
at times it's very difficult for you to differentiate yang mana satu dari Israel, yang mana satu tak sokong Israel and whatnot. So one of the easiest ways for you to figure out which brand yang you nak boycott or which brand you nak avoid is there's this thing called BDS movement or BDS list. You boleh Google je BDS movement or BDS list. Dekat situ ada all the list of the brands and the companies that you should be avoiding. And ada banyak. So memang BDS movement is a movement specialized untuk boycott Israel punya movement untuk they have been violating international law, they have been doing all these kinds of basically a crime lah, kita boleh cakap it's a crime. So this is a movement specifically untuk boycott Israel. So maybe you guys boleh instead of nanti you pun confuse you sendiri macam dari Israel ke, McDonald's ni dari sokong Israel ke. So dalam BDS list tu ada all the information that you need. Okay, so maksudnya kalau masa kita nak tahu produk tu ataupun servis tu, application tu daripada Israel, kita boleh tengok dekat laman sesawan BDS tu. Ia adalah satu movement yang listkan produk-produk daripada Israel. So macam mana dengan pendapat Azim? So macam mana kita nak saya kenal setuju. Saya setuju dengan apa yang pendapat saudari Eva cakapkan tu, sebab kita ada satu platform, sebab sekarang ni pun kita berada di zaman media sosial, zaman internet. So cara yang paling mudah adalah kita Google je semua benda. Ada benda yang perlu dan ada benda yang tak perlu kita boycott sebenarnya. Sebab macam contoh kalau kita betul-betul nak tahu produk tu made in Israel, kita cari dekat laman di mana Israel ada buat satu kempen iaitu buy Israel goods, yang mana mereka ada senaraikan barang-barang yang mereka hasilkan, tapi for sure barang-barang tu semua tak masuk di Malaysia lah sekarang ni. Daripada perkhidmatan sampailah ke barang makanan mereka ada senaraikan, tapi memang ada masuk di Malaysia. Tapi ada certain produk yang dihasilkan di Malaysia, sebab kita back balik kepada konsep franchise. Sebagai contoh Nestle kan, bukan salah satu produk daripada Israel, tapi bila back balik Nestle ni adalah sebuah syarikat yang besar. So bila pada konsep franchise, kita ada di merata tempat. Jadi nak tak nak kita terpaksa terima, dan ada masa kadang-kadang kalau kita nak boycott pun akan jadi susah, sebab kalau kita kena cari alternatif apa yang kita perlu ada untuk supaya kita ada barang tu. Contoh Nestle, barang makanan kan, kita ada barang makanan, banyak benda barang makanan. Contoh kalau kita boycott sekarang, apa alternatif produknya? So kita kena prepare apa alternatif produk untuk kita gunakan. Lepas itulah baru-baru ni yang cakap McD pun salah satu produk daripada Israel. Benda-benda yang berulang kali McD, Starbucks. Padahal McD tu telah berubah daripada gerbang alaf kepada syarikat grup Arab Saudi pada tahun 2017. Lepas tu keluar lagi di Twitter. Itulah yang mana kalau kita nak tahu produk tu daripada Israel, kita tengok daripada barcode dia 759 tak silap saya. 729. Produk kalau ada barcode 729 itu produk Israel. Tapi back balik kepada yang mana bila kita manufacturing, kita buat produk tu di kilang-kilang, ia akan berbalik kepada negara asal. Contohnya lah kalau kita macam contoh kita hasilkan produk air mineral, di barcode tersebut ada automatik akan barcode-nya adalah negara Malaysia, bukannya negara Israel. Itu yang kita perlu tahu. Itu saja. Faham. So maksud kita perlu lebih teliti lah. So macam Azim cakap tadi, ramai sekarang yang cakap tak perlulah kita nak ban McD. Sebenarnya apa yang informasi yang saya dapat sebelum ini adalah daripada pelajar daripada Universiti UiTM Puncak Alam, mereka ada membuat satu kaji selidik mengenai McDonald. McDonald ni sebenarnya bukannya McDonald Malaysia lah. Sebenarnya bukannya maksudnya dia salurkan duit tu kepada Israel. So maksudnya McDonald Malaysia ni adalah 100% untuk Malaysia saja. Bukan, maksudnya duit yang mereka dapat bukan disalurkan kepada US ataupun Israel. So banyakkan research dan rakyat Malaysia tak perlulah nak boycott McDonald, tapi kena banyakkan kaji selidik. So kita move kepada soalan yang seterusnya.
Dalam ekonomi alaf baru, banyak perkara yang ada peratusan sumbangan kepada produk dan servis. Macam mana kita nak kenal pasti produk dan perkhidmatan apa daripada Israel? Sebab kita dapat tahu contohnya lah kalau kita tengok daripada produk Jerman, daripada produk UK atau mana-mana countries yang mengeluarkan produk, mungkin ada share daripada Israel. So macam mana kita nak tahu dia mempunyai share daripada produk tersebut sebelum kita consume produk tersebut dan produk tersebut duit tu akan disalurkan kepada mereka. So sebelum saya jawab soalan tu, just to let everyone know, kalau nak boycott companies ni, there are different type of companies yang sokong Israel in different type of ways. So one of the ways is yang you mentioned tadi, maybe ada shareholders from Israel ke, or maybe dia orang contribute their profit to Israel punya movement ke, or maybe just in terms of their policy of supporting Israel. So sebelum kita nak boycott sesebuah company or sesebuah brand, we have to understand macam mana dia orang support Israel, in what type of way. So kalau in terms of shareholder or supporting them supporting them in terms of bagi profit dekat IDF contoh lah maybe we can boycott by stop buying their products terus sebab kita boleh buat research dekat company dekat their website, or kita boleh there are lots of types of articles right now yang that I came across towards in finding out macam mana dia orang support Israel. So contohnya macam Azim dengan Lydia mention tadi pasal McD kan, McDonald's. So for McDonald's Malaysia, as we all know, 100% of the shareholders are Malaysian. So tak ada point lah kalau kita nak boycott lepas tu bagi rugi je dekat business tempatan sendiri. So kalau contoh a lot of people right now macam cakap, oh tak nak boycott Starbucks ke, dia orang support Israel and what not. Tapi actually if we do ample research, Starbucks dah tak support Israel dah. In fact, dia orang tak ada branch pun dekat Israel. They only have branches near Israel tapi bukan dekat dalam Israel. So in terms of an international company, international brand, Starbucks tak support pun Israel. So kalau you buat ample research, you baca enough articles, you akan tahu which one support Israel, which one tak support Israel, which one bagi funds dekat Israel, which one tak bagi funds dekat Israel. So one of the easiest ways for you to boycott is memang tak beli terus lah. Tapi kalau you memang tak beli, I found out that if you boycott by not buying their products, actually tak effective sangat. Because big companies like Dell kan, like you mentioned tadi, kalau you tak beli laptop dia orang still untung. Dia orang still can make money through a lot of other businesses. So contohnya kalau 10 orang boycott tak beli laptop, dia orang tak rugi pun, dia tak kisah pun. So one of the ways is to actually bukannya affect their revenue, tetapi affect their reputation. So you and me are both PR students kan. So we know how when we affect a company's reputation, it goes a long way instead of affecting them by those numbers. So one of the ways for you to do is to figure out macam mana diorang support Israel and how we can cut off that support towards Israel. So point Eva tadi adalah kalau macam kita nak tahu barangan ataupun share daripada company tu, kita kena baca banyak artikel yang mengatakan yang company ni tak support, company ni tak share apa-apa dekat Israel seperti Starbucks yang macam Eva cakap tadi. And also bukan dengan cara kita boycott, mungkin dengan merosakkan reputasi mereka, kita kena macam kita kena tarnish lah dia orang punya brand tu. And then macam mana pula dengan pandangan Azim? Okay, saya setuju dengan apa yang saudari Eva cakapkan sebenarnya tadi. Betul lah. Setiap produk yang dikeluarkan, setiap syarikat yang mengeluarkan barang tu, mereka bukan sahaja membantu daripada segi barang, daripada segi produk, tapi mereka membantu daripada segi perkhidmatan and so on sebenarnya. Itu kita kena ambil cakna. Tak semua syarikat keluarkan produk, mereka akan automatik akan bantu Israel. Ada banyak lagi cara yang mereka boleh lakukan. Kalau kita boikot produk, ada lagi cara lain sebenarnya. Saya setujulah dengan apa yang saudari Eva cakap, yang mana ia akan menjejaskan and so on. Tapi bila kita nak tahu macam mana produk Israel and so on, sebenarnya is back to ourselves lah sebenarnya. Kalau kita asyik membaca
memang betul dalam social media kita banyak benda yang orang share, banyak benda mengenai boikot apa semua. Tapi kalau kita sendiri tak ambil cakna, kita sendiri tak make it confirm yang benda tu adalah betul, benda tu adalah sahih dan kita terus sebar pada orang lain, tak guna juga sebenarnya. Kita dalam kita yang kena confirmkan. Tak, kadang-kadang orang ni suka sebar je tapi mereka tak tahu pun benda tu betul ke ataupun salah. Contohnya lah macam boikot MACD tu semua, tapi bila mereka lakukan boikot MACD, sebenarnya benda yang paling terkesan sekali adalah automatik adalah pekerja MACD sendiri, bukannya orang atasan dan sebagainya. Kita kena tahu yang kadang-kadang yang kerja tu adalah rakyat tempatan kita sendiri yang memerlukan duit untuk teruskan kehidupan. And the next thing is, kalau cara mudah lah kita nak tahu macam saudari Eva cakap, iaitu BDS movement ni pun ada dekat Malaysia juga. Kita Google je apa itu BDS movement di Malaysia. Mereka ada list out kan apa barang-barang yang mereka larang untuk kita beli, boikot lah, contohnya Puma, HP and so on. Ada banyak lagi. Sebenarnya it's back to ourselves lah bagi saya. Faham. Okey, jadi contohnya kalau macam barangan daripada Israel ataupun barangan yang sekutu dengan Israel seperti kita tengok Dell ke HP. Jadi mereka yang menggunakan komputer Dell, HP ni perlu ke buang sebagai tanda sokong mereka sebenarnya nak boikot semua ni. Sebab saya sendiri pun pakai laptop HP. So macam patut ke kita nak buang sebagai tanda kita ni memprotes barangan daripada Israel? That's a very interesting question sebab ramai gila yang cakap nak buang perfume lah, nak buang botol Starbucks lah, apalah. But at the end of the day, you sendiri yang rugi tau. True. So in terms of the boycott movement, we have to be clear of our objective of kenapa kita nak boycott and apa strategi kita nak memboycott company tersebut. So kalau you dah ada barang Dell ke kasut Puma ke apa kan, kalau you buang, company tu tak rugi pun. That's one thing you have to know. You buang, you yang rugi, company tu tak rugi. Dia tak kisah pun sebab you dah beli dah pun barang dia. So kalau you dah ada laptop Dell ke kasut Puma ke, you pakai je lah sebab dah cantik kan. Pakai je lah. Sebab you dah ada, tak rugi pun. Kan? Kalau you buang, you sendiri yang rugi. True. So macam korang dah ada tu tak payahlah, bukanlah. Macam it depends on someone punya opinion lah kan. Kalau bagi I rasa macam bodoh lah kalau you guys buat macam tu sebab benda tu guna duit you kot. Takkanlah you nak buang laptop mahal-mahal, beli dah mahal, lepas tu you nak buang macam tu. Unless kalau you nak beli baru, mungkin you tak payahlah beli. Tak payah beli jenama tu lagi. So yang benda yang ada ni kita stay je simpan. Tak payah nak buang-buang. Membazir tu kan amalan syaitan. So macam mana juga pula dengan pendapat Azim? Okey, bagi pandangan saya, kita anggaplah apa-apa barang yang kita beli yang support untuk Israel ni, kita anggap sebab kita tak tahu lagi. Kita memang tak tahu pun kan barang-barang tu, sebab yelah kita anggaplah kita ni lack of common sense, kita tak tahu, kita kurang membaca. Tapi nak buat macam mana, barang dah kita beli, mungkin kita anggap je lah, mungkin kalau nak cakap sedekah pun susah kan sebenarnya, sedekah kepada Israel macam pelik je. So kita anggap je lah sebagai barang yang kita beli tu sebagai barang yang kita tak tahu, and lepas ni kita jangan beli dah. Sebab susah sebenarnya kita nak suruh orang untuk jangan beli. Itu hak pengguna, hak masing-masing. Susah nak larang. Kita just boleh cakap kat orang stop beli sebab produk ni bla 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 bla. Then it's up to them lah sebenarnya. Itu pandangan saya. Faham, maksudnya dia macam okay, at least macam I dah bagi tahu you yang tak payahlah nak beli ni. Kita dah maksudnya dah create awareness untuk kita kita memboikot barangan tersebut. So it depends on someone tu lah, sama ada dia nak still consume lagi barangan daripada Amerika ataupun Israel, ataupun diorang nak menolak barangan ataupun perkhidmatan daripada Israel. So kita move kepada soalan seterusnya. Actually kita ni sebenarnya nak boikot siapa? Israel ataupun semua orang Yahudi seperti Zuckerberg dan Facebook? Seperti okay. Boleh kepada Eva. Eva, you mute. Sorry, okay. Okay. Soalan tu ada dua maksud. So first you tanya whether kita patut boycott Israel ataupun produk Yahudi macam Mark Zuckerberg is Jewish if I'm mistaken. So my first answer is
we don't have to boycott produk Jewish, all the produk Yahudi semua, because at the end of the day Yahudi adalah sebuah bangsa. And kalau you tengok lately on social media, a lot of Jewish Yahudi dekat overseas, other countries, especially the US, memang stand strong with Palestine and supporting Palestinians' rights, not because dirang Yahudi, tapi because everyone's been saying it's a human right issue, bukannya Muslim versus Jewish issue. So kita tak boleh nak cakap nak boycott semua produk Yahudi, sebab at the end of the day, Yahudi ke tak Yahudi ke, or semua Yahudi ke, we don't know diorang ni support Palestinian movement ke, Israeli movement ke, and it all goes back to the BDS list and the BDS movement, where you can find out mana satu yang support, mana satu yang tak support. And my second answer is pasal Mark Zuckerberg boycotting Facebook ke or whatever product that he has, not because he's Jewish, tapi because dia support the Israeli movement. So sekarang ni kita tahu on Facebook there have been a lot of effort in silencing people yang support Palestine, because Mark Zuckerberg dia pro-Israel lah, pro-Trump lah. So kita boycott Mark Zuckerberg and Facebook and his companies, not because he's Jewish, but because of his principles and his political standings. So there's a difference lah kat situ. Okay, maksud Eva kat sini adalah kita ada dua fahaman. Maksudnya ada Jewish punya fahaman and also Israel punya produk. So macam kita sebenarnya tak sepatutnya lah macam tolak Jewish. Maybe Jewish tu tak 100% menyokong perbuatan daripada negara Israel ataupun tentera-tentera Israel. Maybe diorang menyokong dan sokong rakyat Palestin untuk memperjuangkan hak mereka. So mungkin duit daripada Jewish punya produk tu disalurkan kepada pihak Palestin. Kita tak tahu. So macam mana dengan pendapat Azim? Okey, bagi pandang saya setujulah kita dalam naratif sekarang ni kita perlu bezakan antara isu kemanusiaan dan isu agama. For me sekarang ni, one thing is bagi saya isu ni akan berbalik-balik pada kau Jewish ke, tapi bagi saya ia adalah konsep pada isu kemanusiaan, so ia akan tertumpu kepada negara lah. So bagi saya automatik kita kena tolak, kita kena boycott Israel. So daripada Israel tu automatik lah merangkumi semua aspek daripada segi barang, daripada segi barang, perkhidmatan and so on. Itu saya punya pandangan. Okay, so kalau macam contoh, ramai cakap kita sebenarnya anti-Israel, boycott barangan Israel. Tapi most of gerakan ataupun macam program-program seperti mana yang kita tahu baru-baru ni daripada Persatuan Pengguna Islam Malaysia, PPIM, dia mengadakan satu gerakan di mana dia nak boycott barangan-barangan daripada US seperti Coca-Cola, Puma, Starbucks and also HP. So benda ni kita sebenarnya nak boycott Israel ataupun boycott daripada US? Kita boleh paskan question ni kepada Azim lah. Okay, for sure lah, dengan sekarang isunya sekarang ni yang tular di social media PPIM kan, yang mana mereka buang Coca-Cola and so on. Padahal pada tahun 2019 ataupun 2017 Coca-Cola sendiri dah keluarkan statement yang mana mereka tak ada terlibat langsung dengan pemberian saham ataupun terkait secara langsung dengan Israel. Jadi sebenarnya PPIM sebenarnya perlu cakna lah dengan isu-isu macam ni. Takkanlah just sebab mereka tak, saya faham mereka nak boycott barang Israel, tapi sebenarnya mereka kena tahu apa polisi-polisi, dasar-dasar sebuah syarikat tu kadang-kadang berubah ikut keadaan semasa kan. Jadi apa soalan tadi lupa dah. Maksudnya adakah kita sebenarnya nak anti-Israel ataupun anti-US? Dengan isu sekarang ni for sure lah kita kena anti-Israel, tapi dalam pada masa yang sama juga perasaan membenci terhadap US tu mesti ada, sebab US pun salah sebuah negara yang menyokong tindak tanduk Israel dengan memberi kuasa. Statement daripada Joe Biden juga keluar yang mana mereka menyokong tindakan Israel melakukan menentang Palestin dan sebagainya. Sekarang ni ia akan terkait antara dua, tapi fokus kita adalah kepada Israel dan masih ada juga perasaan anti membenci US. Sebab sekarang ni saya pun tengok di dalam social media
ramai yang menghentam Israel. Dalam masa yang sama juga mereka juga menghentam Joe Biden, US sekarang ni. Itu pandangan saya. Oh, maksudnya masuk Azim Naim adalah kalau kita nak menentang Israel, kita juga kena menentang US sebab ini adalah sekutu daripada Israel. Mereka lah yang beri banyak dana. Seperti mana kita tahu, Joe Biden memberi 700 juta tak silap saya USD untuk bantu dalam peperangan di antara Israel dan juga Palestin. So this is one of the fact lah yang menunjukkan US sebenarnya membantu Israel. Tak salah kalau kita nak membenci Israel, membenci US juga. So bagaimana dengan pendapat Eva? Saya setuju on the movement yang kalau sekarang ni one of the points yang Azim cakap is we have to focus on being anti-Israel. So saya sangat setuju sebab kadang-kadang kalau kita anti sangat banyak benda, we tend to lose focus. Kita nak anti yang mana satu. So at the end of the day kita kena fokus yang anti-Israel. Lepas tu kalau nak anti-US, it's a very difficult, challenging lah sebab macam mana, what is the action of being anti sesuatu negara? Macam mana kita nak memboikot sesebuah negara? Sebab kat situ pun banyak produk. Kita pun sekarang ni of course kita consume banyak produk dari US, and kalau nak boikot satu negara tu, kita nak consume apa? That's the hard truth. Sebab kita pun we cannot stand independently with our own local products. So that's the hard truth that we have to face. Jadi kalau nak boikot US, we still have to figure out strategi yang betul. Kita nak kenapa kita nak boikot US? Apa yang kita patut buat supaya boikot kita berjaya? So kalau nak boikot US, you just shout it out, cakap oh kita boikot US, kita anti US and whatnot. Tu pun there's no point in shouting it out macam tu je. So kalau nak boikot US sekarang ni betul lah yang Azim cakap, a lot of people right now condemn Joe Biden cakap apa, his policies and statement dia cakap pasal dia cakap Israel has the rights to defend itself kan, benda macam tu. Kita condemn lah benda macam tu. Kita condemn on social media, speak up against the government, the US government, but not sesebuah negara itself. That's very important for you to be able to differentiate between anti-US ataupun anti-US government. Sebab yang bagi itu adalah government. Saya setuju sebab sekarang pun basically banyak barang kita MNC daripada sana, US, sedangkan produk handphone kita Apple pun daripada sana, and then kita punya entertainment industry kita pun more kepada sana. Kita minat tengok Hollywood and so on. Kalau kita boycott, habis tu apa yang kalau kita boycott, so apa yang kita dapat sebenarnya? So kita kena tahulah bezakan sebenarnya. Apa je yang tinggal untuk kita kan? So maksudnya main dia adalah kita kena boycott Israel. Kalau nak boycott US, kita kena tahu apa yang kita nak boycott, dari segi apa. Jangan membuta tuli je nak boycott sebab kita pun ada consume produk daripada US. So kita move kepada soalan yang terakhir. Sebagai anak muda, kita ni anak muda yang mempunyai idea yang fresh, strategi baru. Jadi apakah you guys punya strategi lah kalau you ada satu pertubuhan ataupun persatuan untuk memboikot barangan Israel ini, selain yang dilakukan oleh Persatuan Pengguna Islam Malaysia yang saya cakap tadi, dia orang boikot dari segi penggunaan Starbucks, Tumah, HP semua tu yang mereka adakan untuk memboikot barangan Israel. So apa you guys punya strategi? Azim nak jawab dulu. Okay, bagi pandangan saya setuju sebenarnya dengan kempen boycott ni. Tak ada masalah pun sebenarnya. Tapi kita kena make sure yang kempen ni adalah secara berterusan, bukannya hanya untuk jangka masa pendek. Sekejap ada, sekejap tak ada, sekejap ada, sekejap tak ada. So what's the point buat kempen boycott? So dia hanya untuk masa pendek je. Bila isu tu bangkit, bila isu Palestin bangkit, masa tu lah masing-masing ramai nak boycott apa semua. Tak ada solusi yang sesuai dengan isu ni sebenarnya. So jadi bagi pandangan saya untuk since kita dah boycott, why not kita punya local product sendirilah. For sure lah daripada kerajaan sendiri perlu ada satu dasar, yang mana dasar barang buatan Malaysia. Kita perkasakan barang sedia ada, yang mana barang tu menjadi alternatif kalau kita dah boycott produk-produk Israel ni. So daripada situlah bila kita ada polisi dasar buat barang buatan Malaysia ni, daripada situlah kita
mampu naikkan IKS, berniaga-peniaga tempatan. Daripada situlah sebenarnya kempen boikot ni bagus, tapi kita kena ada objektif, kita ada misi dan berterusan. Bukannya kejap ada, kejap tak ada. Itu yang sebenarnya kena ada, and make sure kita kena tahu apa yang kita nak tentang and apa yang benda yang kita nak boikot, tanpa boikot membuta tuli yang pada akhirnya akan beri kesan kepada orang di sekeliling kita yang kita tak tahu langsung. Itu pandangan saya. Okey, so maksud Azim tu kita kena menguatkan dasar kerajaan untuk meningkatkan lagi jenama-jenama dan produk tempatan untuk kita consume, instead of kita consume daripada produk-produk daripada Israel, produk-produk daripada US yang memberikan sumbangan yang banyak kepada Israel. So bagaimana dengan pendapat Eva? Saya sangatlah setuju sebab as we said just now, kita consume banyak sangat produk dari luar because produk tempatan sendiri tak diperkasakan dengan betul. So tapi one of the ways that I think is more effective in terms of in the long run, instead of kita, there's a lot of boycott movement lah sekarang. Instead of kita nak focus on boycott lah semua company ni, Dell, Puma semua, why don't kita contribute our money towards companies and brands that are in line with our principles, yang support Palestine, yang bagi profit diorang untuk support the Palestinian movement. Sekarang ni banyak sangat local products yang I tengok lah dekat Instagram kan. Jangan jual online, jangan cakap 100% of the profit goes to Palestine, 100% of the profit goes to this NGO yang akan membeli barang lah untuk orang dekat Palestine. So why don't kita focus on boycotting Dell, Puma yang actually kita jarang pun beli sebenarnya. So why don't kita focus, shift our focus from boycotting those brands yang kita jarang beli to contributing our money to companies that support the movement yang kita support, that support Palestinian movement. So that is a more effective way lah for you sebab yang I cakap tadi kan, sebenarnya boycotting ni tak efektif sangat sebab kita tak beli pun the companies will still make big bucks, will still make a lot of money. So why don't kita counter that with contributing our money to brands that support the Palestinian movement. True. Contohnya macam kita tengok sekarang ni baru-baru news pasal Bella Hadid dia dah di-endkan kontrak oleh Dior. Instead of kita beli barang-barang Dior, why not kita tolong peniaga-peniaga tempatan yang menjual barangan-barangan untuk rakyat Malaysia. Contohnya beg tempatan lah, beg-beg barangan tempatan. Dan mungkin mereka sebenarnya menolong sedikit sebanyak untuk salurkan kepada rakyat Palestin. Instead of kita beli barangan Dior ke beli barang mahal, kita boleh salurkan kepada produk-produk tempatan ini supaya mereka dapat membantu dari segi kewangan untuk rakyat Palestin. So terima kasih diucapkan kepada Eva dan Azim kerana sudi menjadi tetamu jemputan kita pada hari ini. Banyak sangat input saya dan para penonton dapat mengenai topik ini. So saya harapkan para penonton pun dapat mengambillah benefit daripada apa yang kita bincangkan pada hari ini. Diharapkan para penonton dapat juga memanfaatkan informasi yang dikongsikan oleh kedua-dua guest kita pada hari ini. Untuk penonton di luar sana, jangan lupa subscribe YouTube, follow Instagram dan juga Twitter My Campus Radio untuk mendapatkan informasi yang lebih menarik pada setiap hari. Teruskan menonton live kami pada hari esok dengan topik yang lebih menarik. Bye-bye and have a nice day. Bye.